TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi kita ya. Iyalah tadi sebelum ni kita bicarakan tentang tasawur Islam bahagian A dan sekarang pula kita nak tahu bagaimana kita nak skor untuk mata pelajaran tasawur Islam bahagian B bersama dengan ustaz kita yang cukup luas pengalamannya. Nak tahu siapa macam biasa. Jom kita lihat profil guru kita. Bersama dengan saya hari ini iaitu Ustaz Muhammad Zazali Muhammad Zain. Jemput masuk Ustaz. Subhanallah. Kacak, segak, bergaya Ustaz kita. Apa khabar Ustaz? Baik Hakim, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey Ustaz, ya, bila kita sebut tentang mata pelajaran Tasawur Islam ini, adakah semua murid ambil mata pelajaran ini? Okay, untuk pengetahuan dan maklumat hakim dan juga calon-calon SPM 2021 yang berada di rumah, yeah. untuk tascaud Islam ini adalah mata pelajaran mata pelajaran elektif hmm. yang ditawarkan kepada semua pelajar sebenarnya, yeah. sama ada Muslim ataupun non-Muslim. Hmm. Tetapi ia berbentuk elektif, terpulang kepada calon untuk ambil atau tidak. Yeah. Ia bukan yang trust. Mata pelajaran pilihan pilihan di tangan anda. Okey, ustaz saya serahkan kelas ini kepada ustaz. Silakan. Terima kasih. Sama-sama ustaz. Okey, silakan, Ustaz. Okey, alhamdulillah, uh, terima kasih kepada Hakim mm -hmm. dan assalamualaikum kepada semua calon SPM 2021 yang berada di rumah. Insya-Allah hari ini kita akan bersama-sama berkongsi tentang bagaimana untuk kita menguasai Uh, ...subjek mata pelajaran tasawur Islam khususnya dalam bahagian B. Yeah. Jadi, murid-murid yang berada di rumah, calon-calon yang berada di rumah... ...jom kita bersedia untuk menguasai bahagian B subjek tasawur Islam. Okay. Jadi, yang pertama, kita nak tengok apa dia format pentaksiran... ...yang ada dalam kertas tasawur Islam ini. Okay. Sebenarnya, format tasawur Islam ini ada dua bahagian. Okay, dia bahagian A dan bahagian B. B. Okay, ha, itu dua bahagian sahaja. Tadi kita dah didedahkan tentang bahagian A untuk Tansahud Islam. Jadi hari ini kita akan didedahkan tentang bahagian B pula. Untuk bahagian A kita ada 20 soalan dan 20 markah. Untuk bahagian B pula kita ada 6 soalan dan markah yang diperuntukkan ialah 80 markah. Jadi sebenarnya untuk bahagian B apa item yang ada dalam bahagian B ini, murid-murid, calon-calon semua? Okey, sebenarnya untuk bahagian B ini, kita ada item subjektif. Dalam item subjektif ni murid-murid, calon-calon sekalian, anda kena tahu bahawa item subjektif dia berlainan dan berbeza dengan item objektif. Item subjektif ini ialah calon boleh beri jawapan lebih daripada satu. Hmm. Kalau item objektif, hanya ada satu jawapan saja. Tetapi bila item subjektif ini, calon boleh jawab lebih daripada satu jawapan. Ha, itu seronoknya bahagian B ini. Hmm. Okay. Apa lagi yang ada pada bahagian B? Okay. Walaupun ada lapan soalan, calon hanya digalakkan jawab empat sahaja. Ingat tu calon. Empat sahaja. Kenapa empat? Kenapa tak nak semua enam-enam ni? Okey, sebab ada sebab dia. Kerana masa yang diperuntukkan untuk dicadangkan calon-calon dan murid-murid jawab soalan ini hanya ada dua jam sahaja. Jadi, satu soalan tiga puluh minit. Satu soalan tiga puluh minit. Kalau calon jawab semua soalan di kuartiri, calon akan hilang masa dan hilang fokus untuk jawab soalan satu demi satu. Eh, sebab itu calon kalau boleh, anda digalakkan untuk jawab empat soalan sahaja. Kerana empat soalan ini, satu soalan dia ada 20 markah. Jadi kalau jawab empat, 80 markah. Ha, kalau calon jawab dengan betul-betul dengan baik, insya Allah calon akan dapat 80 per 80 dalam bahagian B. Best kan? Seronok tak? Right? Okay. Seterusnya, Okey soalan-soalan yang ada dalam bahagian B untuk tasawur Islam ini dia mengikut tema yang ada dalam DSKP tasawur Islam. Okey dalam tema-tema yang ada dalam tasawur Islam ini okey contoh ha okey ini ialah contoh yang ada pada setiap tema yang diwakili oleh soalan-soalan tersebut Okay, kalau tengok ni contoh dia, soalan satu, mungkin tema satu tingkatan empat dan digabungkan dengan tema satu tingkatan lima. Soalan dua, tema dua tingkatan empat digabungkan dengan tema dua tingkatan lima. Soalan tiga, tema tiga tingkatan empat digabungkan dengan tema tiga tingkatan lima. Manakala soalan empat, tema satu tingkatan lima digabungkan dengan tema satu tingkatan empat. Soalan lima, Tema 2 tingkatan 5 digabungkan dengan tema 2 tingkatan 4 dan soalan 6 tema tiga, tema 3 tingkatan 5 digabungkan dengan tema 3 tingkatan 4. Ini mungkin contoh aa, untuk panduan kita calon-calon yang berada di rumah, murid-murid sekalian untuk memahami bagaimana pembahagian soalan yang ada dalam bahagian B mengikut tema. Ah okey, mungkin begitulah tahun ini kita tak tahu itu kehendak Lembaga Peperiksaan Malaysia yakin yeah. ah ha, itu kehendak mereka untuk tentukan bagaimana soalan-soalan itu disusun mengikut tema kalau temanya begini rezeki masing-masing tapi mungkin dia akan berubah Okay, kita terus kepada contoh dia ah ha, inilah tajuk-tajuk yang ada dalam Sorry, maafkan saya inilah tema-tema yang ada dalam tasawur Islam Okey, tema satu ialah tingkatan empat ialah Islam sebagai ad-din. Tema satu tingkatan lima ialah sistem ekonomi dan keuangan Islam. Jadi setiap tema yang ada dalam DSKP Tasawuf Islam ini dibahagikan ikut soalan 1 2 3 4 5 dan 6. Ya. Yeah. Okey, jadi untuk itu kalau calon nak tahu apa dia tajuk-tajuk yang ada dalam setiap tema, ini ialah tajuk dia. Untuk tema yang terkata empat, yang pertama Islam sebagai adil, inilah tajuk dia. Islam adalah cara hidup, akidah menurut Islam, ibadah menurut Islam, akhlak menurut Islam dan prinsip pandangan hidup Islam. Ini untuk tingkatan empat. Tingkatan empat yang to, tema yang kedua, manusia sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu SWT, kita ada fitrah kejadian manusia. Kita ada tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah dan kita ada peranan wayu dan akal. Jadi untuk Tema yang ketiga ialah sistem sosial Islam. Ini antara tajuk-tajuk yang ada dalam tema sistem sosial Islam. Ini tiga tema ini, calon, ini ialah berada dalam tingkatan empat. Ha, kalau calon ingat balik tahun lepas kita belajar tingkatan empat, mm -hmm. kan, kita akan tahu inilah tajuk-tajuk yang ada dalam buku teks yang calon ada simpan sebelum ini. Yeah. okay. Apa pula tingkatan lima, calon? Ah, ha, ini dia tajuk-tajuk yang ada dalam tema tingkatan lima. Tajuk dia ada enam sahaja. Nampak macam sikit. Tapi perbincangannya amat luas, Hakim. Betul. Amat luas. Betul tak, Calon? Luas kan? Ha, okay. Untuk sistem ekonomi dan kewangan Islam itu tema yang pertama tingkatan lima. Tajuk dia ialah sistem ekonomi Islam, sistem kewangan Islam. Tema yang kedua, sistem perundangan dan pemerintahan. Kita bincang pasal sistem perundangan Islam dan sistem kehakiman Islam. Dan sistem pentadbiran dan pemerintahan Islam yang ketiga iaitu tajuk yang kita bincangkan dalam tema ini ialah sistem pentadbiran dan pengurusan Islam dan sistem pemerintahan Islam. Jadi calon, kalaulah tema-tema ini calon dapat kuasai dengan baik, jadi calon boleh fokus uh, tema mana yang calon dapat kuasai dengan baik untuk membantu calon-calon menjawab soalan yang bakal dikemukakan oleh pihak lembaga peperiksaan nanti. Okey. jadi sebenarnya apa yang saya nak kongsikan ni hakim ya. dengan calon calon semua. Okey. Sasaran kita ialah kalau kita boleh dapat bahagian B 30 markah, insya-Allah kita boleh dapat markah lulus. Tapi kalau nak lebih baik, lebih cemerlang calon, ah okey kalau kita fokus bahagian A dapat 15 markah dan bahagian B calon dapat 55 markah, insya-Allah calon akan dapat A. Dan ini ialah calon kalau untuk dapatkan kecemerlangan, kita akan sasarkan ini. Dan sebenarnya calon kalau ikutkan lembaga, inilah perincian untuk soalan bagi Kertas Tasawur Islam bahagian B. Sebenarnya, Hakim, calon-calon, mm -hmm. 50% soalan yang ada dalam bahagian B itulah, adalah soalan yang aras rendah. Yeah. Okay, jadi, calon kalau betul-betul fokus, sebenarnya calon boleh dapat 50 markah sebenarnya untuk bahagian B. Mm. Ha, Conoh tak? ah ha, itu sebenarnya calon kalau kita yeah. tahu soalan-soalan mm -hmm. yang ada dalam bahagian B insya-Allah kita akan dapat jawab soalan itu dengan lebih baik. Ya yeah, jelas dan terang itulah format soalan untuk tasawur Islam bahagian B yang mana kalau beza dengan bahagian A satu soalan satu jawapan untuk bahagian B satu soalan boleh banyak jawapan. Baiklah kita nak pada seketika kembali selepas ini pastinya dalam sukses SPM 2021 pecutan TV KPM. Okey, okey Ustaz, uh, lepas ni kita fokus kan? Tentang ni ya, item jenis. Item jenis Ustaz. Eh, okey. Okay, so, saya akan buat soalan macam okey Ustaz, tadi kita dah uh, fokus kepada format soalan. Apa lagi perkara yang okay. perlu kita cakap dia? So, wow. Oh, Ustaz ni. ni. Ha. Ah. Okay, lah. <laughs> Pakai test sama dah. Okey. Macam ustaz je. Aduh. Biru pun biru lah bajunya. <laughs> ha? Boleh. Tumpah orang. <laughs> boleh. Tak boleh tak? <laughs> So, nanti saya buat soalan tu eh uh, apa lagi perkara yang perlu kita ambil berat so, termasuk yang ni item dia TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021 pecutan masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga ustaz kita iaitu Muhammad Zazali Muhammad Zain dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor Baiklah ustaz tadi kita dah fokuskan bagaimana untuk uh, format soalan bahagian B Tasawuf Islam ini ya. jadi apakah perkara yang perlu kita ambil berat lagi Silakan Ustaz. Okay, terima kasih Hakim. Untuk makluman kepada semua calon yang berada di rumah yang mengambil mata pelajaran Tasawur Islam. Okay, apa perkara yang kita perlu berikan perhatian mm -hmm. dalam bahagian B ini? Yeah. Okay, sebenarnya calon kena kenal pasti bentuk-bentuk item yang ada dalam bahagian B. Tadi calon dah tahu, dah maklum bahawa item dalam bahagian B ialah item subjektif. Dan apa yang calon perlu berikan perhatian ialah calon perlu tahu soalan-soalan yang ditanya dalam bahagian B. Iaitu yang pertama, soalan yang jawapannya tidak memerlukan huraian. Yang kedua, soalan yang jawapannya memerlukan huraian. Dan yang ketiga ialah soalan yang mana jawapannya berbentuk kebat. Ha, tiga perkara ini, hakim, calon-calon sebenarnya, kalau calon dapat kenal pasti dan dapat kuasai calon akan dapat memudahkan cara untuk calon menjawab soalan bahagian B. Jadi kita akan teruskan untuk mendalami dan menguasai satu demi satu bentuk item ini. Ya. Okey. Yang pertama, ini ialah contoh soalan yang ada dalam bahagian B. Contoh satu soalan. Okey, kalau perasan ini ialah Soalan 1A1, apakah maksud ihsan? 1A2, nyatakan dua kepentingan ihsan. B, okay. C1, C2 dan D. Jadi daripada soalan ini calon, sebenarnya calon kena kenal pasti dulu bentuk-bentuk item tersebut. Yang mana satu item yang tidak memerlukan huraian jawapannya. Yang mana satu yang memerlukan huraian dan yang mana satu soalan kebat. Okay, okay. Kita tengok satu demi satu. Okay. Jom kita tengok. Okay, ini contoh soalan 1A. Satu. Apakah maksud ihsan? Dua markah. Okay, 1A2 nyatakan dua kepentingan sifat ihsan. Kita pergi dulu soalan 1A1. Soalan maksud ihsan. Sebenarnya, soalan maksud ihsan ini ialah soalan yang calon tidak perlukan huraian. Hmm. Sebenarnya. Tetapi, perlu diingatkan kepada semua calon yang ambil tasawuf Islam, bila soalan maksud, Biasanya dalam buku teks ada dua, satu maksud dari segi bahasa dan lagi satu maksud dari segi istilah. Jadi calon kena fokus kepada maksud aspek istilah dan sebenarnya kalau boleh jadikan buku teks itu sebagai panduan bila kita menjawab soalan maksud ya. kerana kebiasaannya peraturan pemarkahan akan melihat kepada apa yang ada dalam buku teks. Jadi untuk menjawab soalan maksud, kita buka, kita buat dulu pembuka jawapan. Maksud Ihsan ialah kesungguhan dalam melakukan ibadah dan pekerjaan semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ini ialah maksud Ihsan. Dan sebenarnya calon, apa yang calon kena kuasai untuk maksud ialah kita kena kuasai kata kunci bagi setiap istilah. Untuk maksud Ihsan ni hakim dan juga calon-calon yang berada di rumah. Okay, kata kunci bagi ihsan ialah kesungguhan pertama, yang kedua ialah ibadah dan pekerjaan dan yang ketiga ialah kerana Allah Subhanahu wa taala. <Sess> ha, jadi kalau calon dan murid-murid boleh faham tiga kata kunci ini, maka calon boleh jawab maksud istilah dengan baik. Dan sebenarnya tips dia ialah kita kena tahu apa dia kata kunci bagi setiap istilah. Saya bagi contoh ya Hakim mm -hmm. dan juga kepada calon-calon yang berada di rumah. Kita bagi contoh. Contoh-contoh istilah yang ada dalam tasawur. Tasawur Islam ni Hakim, calon-calon ada banyak sangat istilah. Jadi, untuk menguasai setiap satu istilah itu kita tengok dia punya uh, kata kunci bagi setiap satu. Yeah. Jadi, ini adalah contoh. Ha, contoh, nak urai satu-satu panjang. <laughs> ha, kan, betul tak? Betul Jadi, ya. saya bagi satu contoh uh, nanti yang berada di rumah uh, sama ada boleh snap gambar, ambil gambar mm -hmm. ataupun tengok lepas ini rakaman yeah. di YouTube. Okey, ini contoh. Jadi kalau calon dapat kuasai setiap uh, setiap kata kunci ini, dia boleh membantu calon. Itu soalan maksud. Yeah. Okey, boleh teruskan? Boleh, saya sil Alhamdulillah. Okey, untuk jawab soalan 1A2. Ah, kita nak kenal pasti 1A2 ni item ni soalan ni kena hurai atau tidak. Okey, tengok dia minta nyatakan dua kepentingan sifat ihsan dan markahnya berapa? Markahnya pun dua. Okey, untuk pengetahuan calon-calon uh, yang berada di rumah, soalan ini ialah soalan yang tidak perlukan huraian hmm. dalam membina jawapannya. Hanya, hanya kita bagi jawapan yang menepati, uh, yang ringkas, tidak perlu huraian yang terlalu panjang. Jadi, untuk kita buat soalan, sorry, maafkan saya, untuk kita buat jawapan satu eh, A2 ini calon, saya cadangkan tips yang pertama, calon kena langkah empat baris. Okey, uh, Lepas akan empat baris ni calon ha, barulah calon buat dia punya pembuka jawapan bagi 1a2. Hmm. Kenapa kena langkah ni cikgu? Ha, mesti ada orang tanya. Hmm. -mm. Sebenarnya calon kalau calon langkah macam ni dia akan membantu calon katakanlah ada idea yang baru. Betul. Untuk jawab yang yang baru tambah saja dekat bawah dia. Tak perlu potong, tak perlu padam. Hmm. Ha, itu memudahkan. Jadi kalau tengok dekat jawapan 1a2 ini dia tidak ada huraian. Ha, dia cuma ada fakta jawapan sahaja. Jadi jawapan dia agak ringkas tetapi pastikan dia difahami. Yeah. Ha, jangan tiba-tiba jawapan dia bersungguh-sungguh saja. Tak bolehlah. Ha, nampak tak jawapan dia bersungguh-sungguh melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu SWT. Dan satu lagi tips tambahan untuk calon-calon yang berada di rumah kalau kita buat jawapan ini ataupun soalan ini pastikan lebihkan dua fakta jawapan. Kalau soalan minta dua tambah lagi dua. dua. Ha, jadi ada empat jawapan. Kenapa kena tambah lagi dua ni cikgu? Sebab manalah tahu kalau yang dua atas tu salah ada lagi yang bawah dua. Hmm. Jadi dia akan dapat bantu calon dapat markah bagi setiap soalan yang ada. Yeah. Alhamdulillah. Okey inilah soalan item yang tidak memerlukan huraian. Okey calon boleh Okay, kita nak tengok bagaimana pula soalan yang memerlukan huraian. Jawapannya. Kalau tengok soalan ini, soalan ini bincangkan dua punca masyarakat masih melakukan kemungkaran walaupun mereka melaksanakan ibadah. Okey, calon, soalan minta dua. Soalan minta dua dan markahnya ialah empat markah. Bila situasi ini calon nampak dalam kertas peperiksaan setiap calon, pastikan ini ialah So, soalan yang memerlukan calon menghurai jawapannya. Okey, jadi pastikan ada huraian. Kita tengok contoh jawapan ni. Ah, okey. Contoh jawapan yang ada di sini, ada seorang calon buatkan untuk saya. Kalaulah calon jawab begini saja, hmm, hmm. berapa markah yang dia dapat? Hakim. Agak-agaklah yes. hakim. Agak-agak yes. berapa? Kalau macam sini, hmm. empat markah. Ah, betul kons. Hampir-hampir betul, <laughs> tapi kurang betul. Sebenarnya calon yes. ah kenapa perlu tahu kan sebenarnya berapa markah yang calon India boleh dapat dia hanya dapat 2/4. Ah hmm. kenapa 2? Sebab dia tidak membina huraian. Okey. Cikgu cikgu macam mana nak bina huraian? Ah ni saya kongsikan bagaimana kita nak membina huraian bagi setiap fakta jawapan. Okey pertama, dalam kita membina fakta jawapan, kita perlu ada kata hubung untuk menghubungkan huraian dengan fakta jawapan tersebut. Jadi saya cadangkan kepada calon-calon yang berada di rumah, okay, boleh guna tiga kata hubung yang biasa iaitu supaya, kerana, seperti. Ha, ini kata hubung yang biasa dan mudah untuk kita bina huraian selepas kita buat dia punya fakta jawapan. Jadi formula dia, lepas kita dapatkan fakta, kita pilih kata hubung sama ada supaya ke, sama ada kerana ke, sama ada seperti ke. Dan kalau boleh untuk membina huraian, kita tanya kenapa pada isi jawapan fakta tersebut. Okay, contoh, ha, saya tunjukkan contoh dia. Okay, ini contoh jawapan yang sesuai dan lengkap. Dia ada fakta, dia ada huraian. huraian. Okay, lalai melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fakta, huraian dia kerana asyik bermain permainan dalam talian nampak tak calon ah ha, ini sebenarnya huraian kenapa huraian ada sebab kita nampak ada perkataan kerana yang dimerahkan tu jadi bila nampak kerana itu... ah ha, dia sebenarnya membantu calon untuk membina huraian yang baik contoh yang kedua tidak khusyuk ketika beribadah kerana apa kerana, kenapa tak khusyuk ibadah ni ah ha, kan hmm. kerana tidak fokus ketika beribadah ah ha, ini contoh bagaimana calon membina huraian dalam fakta jawapan yang calon berikan dalam soalan-soalan yang ditanya ketika peperiksaan nanti. Okey, boleh? Ha, kita nak teruskan lagi ada banyak lagi tips hmm. yang ada. Jadi bila jawapan calon begini, hmm. insya-Allah calon boleh dapat 4/4. Markah penuh dah. Yeah. Alhamdulillah. Baik. Jadi banyak yang kita dapatkan tips daripada uh, ustaz kita antaranya tengok soalan, tengok markah biar seiring supaya kita dapat markah yang penuh. Baiklah, kita nak lihat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami uh, pastinya dalam sukses. Akan tapi, Ustaz, saya difahamkan tadi itu bahagian uh, B kan? Mana kata kita kena tengok soalan dan tengok dia punya huraian biar sama. Jadi apa lagi perkara yang perlu kita titik beratkan, Ustaz? Ah, okay. Untuk makluman uh, calut murid-murid yang berada di rumah dan untuk hakim juga, saya nak bagi beberapa tips sebenarnya. Ya. Ha, tip ini, kalau calon fokus betul-betul yang ini InsyaAllah dia boleh membantu hmm. okay. Kalau calon dapat soalan yang berkisar tentang punca Ini, ini semua empat soalan yang berkisar tentang punca ya. Sebenarnya calon, bila calon dapat soalan yang berkaitan dengan punca Sesuatu masalah itu berlaku Antara jawapan yang sesuai digunakan ha, Sesuai digunakan, inilah jawapan dia Kurang didikan agama, memiliki iman yang lemah terpengaruh dengan rakan, tidak mengamalkan cara hidup Islam, kurang pengakuasaan undang-undang, kurang kempen kesedaran. Cuma saya dah bagi bantuan untuk calon dapatkan aa, cara untuk membina fakta jawapan. Cuma saya minta calon untuk bina huraiannya sahaja. Ingat, pilih cara satu daripada tiga kata hubung tadi supaya ke kerana ke kan. Lepas tu tanya fakta tadi. Kenapa? Eh? Ya. Kan, kurang didikan agama. Kenapa kurang didikan agama? Kerana malas belajar ilmu agama. Ha? Senang kan? Ah, ya. okay. Yang kedua, aa, calon yang seterusnya, aa, minta maaf. Tip yang seterusnya, kalau calon dapat soalan tentang cara mengatasi, okay. Apa saja soalan yang ditanya tentang cara mengatasi, saya boleh kongsikan dengan calon antara jawapan yang sesuai digunakan untuk semua soalan, kebanyakan soalan cara mengatasi. Antaranya, jawapan dia, fakta dia ialah mendalami ilmu agama. Hmm. Memantapkan iman. Berkawan dengan orang yang baik. Mengakuasakan undang-undang. Melakukan kempen kesedaran. Nah, di sini saya bagi contoh huraian ah mendalami ilmu agama seperti belajar dengan ustaz yang bertauliah memantapkan iman supaya tidak mudah terpengaruh berkawan dengan orang yang baik seperti dai hakim ya. ah, alhamdulillah <laughs> kan Amin. ha okay. ini contoh-contoh jawapan ha hmm -mm. yang sesuai digunakan oleh calon yang berada di rumah untuk jawab soalan yang berkisar tentang cara mengatasi ada tip lagi tak rasanya macam ada ah ha, okey kalau soalan ditanya dalam bahagian B ini soalan yang perlukan huraian. Mm -hmm. Kalau ditanya tentang akibat, kesan, implikasi yang berbentuk negatif. Ini semua contoh-contoh soalan yang ada yang berkaitan tentang implikasi atau kesan yang negatif. Okey, apa jawapan yang sesuai? Saya kongsikan dengan semua yang berada di rumah, ini adalah contoh jawapan yang sesuai digunakan sekiranya soalan itu bertanya tentang akibat, kesan, implikasi yang berbentuk negatif. Kalau individu, dilanat oleh Allah. Dibenci oleh masyarakat. Hati gelisah. Kalau untuk masyarakat, masyarakat huru hara. Masyarakat akan bergaduh. Banyak berlaku jenayah. Kalau untuk negara, apa pula? Okay, kalau negara, kesan buruk dia. Negara tidak aman. Ekonomi negara akan jatuh dan jenayah banyak berlaku. Jadi hmm. kalau calon dapat soalan dalam bahagian B bertanya tentang soalan-soalan sama ada punca, cara mengatasi, kan kesan kesan buruk, kan? Ha, itu antara jawapan yang sesuai digunakan oleh calon untuk menjawab soalan-soalan tersebut. Dan, hmm. dan katakanlah kalau soalan tadi, soalan tadi ditanya kebaikan pula, kesan baik pula, ah ha, yang saya tunjukkan tadi ialah kesan buruk, ha, jadi calon lawankan saja hmm. kesan buruk tadi kepada kesan yang baik. Yeah. Okay, jelas tu calon. Ha, ingat, lawankan saja. Contoh, dia oleh Allah, lawannya apa? Di disukai ataupun diberkati oleh Allah, hmm. dibenci oleh masyarakat. Okay, apa lawan dia? Disukai oleh masyarakat. Jadi kalau calon tahu tentang perkara ini, dia dapat memudahkan calon. Cuma hakim, ya, hakim yeah. dengan juga calon yang berada di rumah, pesan saya, kalau soalan ditanya untuk membina huraian, tolong sangat-sangat calon binalah, huraian. Hmm. Jangan biar kosong. Sebab kalau soalan itu empat markah, dua fakta, dua huraian. Kalau calon tak buat huraian, dapat dua saja. Yeah. Kita akan rugi di situ. Okay. Ha, jadi calon kena hati-hati, fokus, tengok soalan betul-betul. Kalau soalan itu perlukan huraian, calon kena hurai betul-betul. Ya, yeah. baik. Jadi dua perkara yang perlu kita lihat. Yang pertama ialah tengok soalan. Yang kedua tengok markah supaya seiring. Baiklah, kita nak berehat seketika, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Didik TV KPM Okey, okey, sorry nak... Ata cepat benar, eh? Oh, cepat benar. <coughs> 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 okay, lepas ni kita masuk slide mana cikgu? Ini nak uh, kebal kan Ustaz Ya betul. Tadi tu yang yang tentang apa? Perlu yang tak peluh layan ni. Kan? Tambah 1 minit. Okay thank you. Kita akan sampai sini. Sampai sini. Tu yang last. Untuk blok ni lain. Baik, baik. Sekarang ni kita kat sini. Okey, Ustaz tadi kita dah tahu dah bagaimana nak jawab untuk jawapan yang tidak memerlukan huraian dan jawapan yang perlukan huraian. Okey, TV, KPM. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Zazali Muhammad Zain, guru dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor. Baiklah, tadi kita dah belajar tentang jawapan yang tidak memerlukan huraian, yang kedua jawapan yang memerlukan huraian. Bagaimana pula Ustaz untuk kita nak jawab soalan kebat? Okey, terima kasih Hakim. Dan juga untuk calon-calon murid-murid yang berada di rumah, kita akan kongsikan dengan anda bagaimana untuk kita kenal pasti yeah. soalan kebait dan bagaimana kita nak menjawab soalan kebait. Tetapi sebelum itu, kena kenal dulu soalan kebait ni macam mana bentuknya untuk mata pelajaran tasawul Islam nanti. Okay, untuk item kebait bagian B kita ada tiga jenis item ha, untuk kebait ni. Yang pertama item kebait enam markah, yang kedua item kebait satu markah tambah lima markah. Dan yang ketiga ialah item kebat dua markah tambah dengan empat markah. Apa bezanya ni? Okey, sebenarnya item kebat enam markah ni ialah item kebat yang markah keseluruhannya enam markah. Okey, akan ada soalan yang agak panjang, gambar sesuatu gambar untuk stimuluskan calon dan markah yang diperuntukkan ialah enam markah. Manakala item kebat satu markah, lima markah ni pula ialah gabungan dua pecahan soalan. Satu soalan, satu markah. Soalan yang kedua, lima markah. markah. Ha, okay. Dan yang ketiga, item kebat, dua markah, empat markah ialah gabungan dua pecahan soalan. Satu soalan, dua markah dan soalan yang kedua ialah empat markah. Jadi, kita nak kenal bagaimana soalan kebat ini dan bagaimana pula untuk menjawabnya. Okay, kita akan pergi satu demi satu. Jom dengan saya. Okay, pertama sekali, untuk menjawab soalan kebat, pastikan calon ada perkara ini. Ha, apa dia? Yang pertama, calon kena berikan fakta jawapan. Okay, selepas fakta jawapan, kita ada huraian. Ha, sama ada huraian satu, huraian dua, huraian tiga, huraian empat dan huraian lima. Huraian lima ni calon, kalau enam markah, huraian lima ni, huraian lima ni boleh juga buat kesimpulan. Huraian lima atau kesimpulan. Sebenarnya, kalau calon dah buat kesimpulan, itu membuktikan calon dah buat huraian yang terakhir. Ya. Yeah okay. Dan untuk buat huraian 2, 3, 4 ni sebenarnya calon boleh ambil sama ada contoh ataupun kesan baik ataupun kesan buruk ataupun kebaikan dan juga ataupun punca. Aa, jadi untuk membina satu jawapan kebat, pastikan calon boleh isi dalam jawapan sorry maaf saya dalam huraian tu ialah sama ada contoh sama ada kesan baik kesan buruk kan punca berlaku cara mengatasi okey bila calon susun baik-baik Ha, calon akan membantu untuk penanda dan pemeriksa tanda dengan baik jawapan yang calon berikan. Cuma saya nak berikan satu peringatan. Bila calon buat jawapan kebat, ha, pastikan jangan buat bentuk point. Kena buat dalam satu perenggan. Ha, itu, itu yang pertama. Okay, kena buat dalam satu perenggan. Yang kedua, elakkan guna perkataan selain itu dan juga dan. Hmm. ah jangan guna ah jangan gunalah selain itu dan dan Dikwateri, kalau calon menggunakan sama ada selain itu ataupun dan dalam jawapan kebat itu tadi kita takut pemeriksa atau penanda beranggapan itu ialah fakta yang baru ah, bila ada fakta yang baru dah tak dikira sebagai huraian rugi calon jadi Betul. hilang markah huraian jadi untuk itu elakkan guna perkataan selain itu dan juga dan. Ha, ada dua dan pula. Maafkan saya. kan? Ha, Okey. Okay. Kita nak terus. Ha, kita nak tengok jadi sebenarnya untuk satu semua satu markah. okay. Kita nak tengok contoh soalan item kebat enam markah. okay. Tengok soalan ini. Kita baca sama-sama. Zainul Azhar telah diberhentikan kerja semasa pandemik COVID-19 berleluasa. Situasi ini menyebabkan dia kehilangan mata pencarian untuk menyara keluarganya. Pada masa sama, dia memiliki simpanan emas yang dibelinya ketika masih bekerja. Daripada situasi di atas, cadangkan cara muamalah Islam yang boleh digunakan untuk menyelesaikan masalahnya. Enam markah. Okey, calon. Bila nampak soalan yang sebegini bentuk rupanya, inilah item kebat enam markah. Bagaimana nak buat jawapan? Ingat tadi saya dah dah kongsikan dengan calon pertama kena ada fakta. Okey. Jadi bila nak buat jawapan, okay, pastikan kita buat permuka jawapan dan ini antara jawapan yang boleh dicadangkan untuk calon jawab. Ah okey. Kalau calon lihat pada jawapan ini, kita ada perkataan-perkataan merah. Ah apa hmm. perlunya itu? Ah untuk membantu calon kenal pasti huraian demi huraian. Okey. Jawapan yang pertama, fakta ada. Dia boleh menggunakan jenis muamalat Islam iaitu ar-rahnu. Ha, kenapa nak guna ar-rahnu? Nampak tak nak berhuraian kan? Hmm. Kenapa nak guna ar-rahnu? Kerana ar-rahnu merupakan cara untuk mencagar emas yang dimilikinya bagi mendapatkan pinjaman. Ha, itu huraian satu. Apa kebaikan ar-rahnu? Ha, kebaikan ar-rahnu ialah ia tidak mengandungi unsur riba. Okey? kesan baik dia apabila daripada pinjaman itu dia boleh menggunakannya untuk modal perniagaan. Apabila dia berniaga, dia akan memperoleh pendapatannya semula. Kesimpulannya, Zainul Azhar perlu menggunakan amalan dalam muamalah Islam supaya hidup diberkati. Okey, saya kongsikan dengan calon. Di mana fakta? Ini fakta. Yang kedua, huraian satu. Ini huraian dua. Huraian 3, huraian 4 dan huraian 5. Ha, jadi, kalau calon lihat di paparan sekarang, saya dah asing-asingkan pembahagiannya. Yang mana fakta, yang mana huraian 1 sampai huraian 5. Dan calon perlu ingat, kalau calon kurang satu huraian, ha, calon akan hilang satu markah. Ha, kenapa? Sebab bila kita tengok soalan kebat 6 markah, kan? cukup sifat ini maka calon akan dapat enam markah. Ha, jadi kena ingat untuk soalan kebat enam markah pastikan ada satu fakta dan lima huraian. Cikgu-cikgu yeah. nak tanya ada tak jawapan lain selain daripada arah Ar ni? Hmm. Kan? Rasanya macam ada. Ha, okay. Kita kongsikan. Antaranya ialah jual emas tersebut. Ada emas kan? Jual lah balik. Ha, okay. Ha, lepas tu huraiannya kita buat macam tadi. Tak yeah. ada masalah. Yang kedua ada tak jawapan lain? Ada menggunakan cara mudarabah. Ha, ...kan mudah pun boleh. Cuma yang tak boleh, ha, yang ini, dua benda ni tak boleh. Ha, kenapa tak boleh? Ha, kerana al-wadiah itu ialah simpanan. Takkanlah dah tak ada duit, emas nak simpan balik. Hmm. Tak sesuai, hakim. Betul. Kan, betul? betul. Ha, okay? So, tidak sesuai. Jadi, mengambil takaful, takaful pun tak sesuai. Takaful ialah insurance Islam... ...ataupun perlindungan risiko dalam Islam pun hmm. tidak sesuai. Jadi, kalau calon ada fakta-fakta yang lain... Tak ada masalah. Boleh gunakan fakta tersebut dan tambah lagi apa dia? Tambah lagi lima huraian. Satu fakta, lima huraian. Itu untuk kebat enam markah. Hmm. Jelas, Jalun? Alhamdulillah. Kita nak tengok item kebat yang kedua. Ya. Boleh, Hakim? Boleh, Ustaz. Silakan. Alhamdulillah. Kita tengok kebat yang kedua. Iaitu kebat satu markah gabung dengan lima markah. Okay, ini contoh soalan dia. Okey, kita ada nampak satu petikan akhbar, ha, kan? Daripada petikan akhbar ini dia buat dua pecahan soalan. Soalan satu nyatakan hukuman yang ditetapkan oleh Islam bagi kesalahan di atas. Dia tanya pasal apa ni? rupanya petikan di atas cerita pasal Arab. Jadi dalam Islam dia nak tanya apa hukuman yang ditetapkan. Okey, jadi dan yang kedua, pada pendapat anda, bagaimana cara untuk mengatasi masalah di atas? Bincangkan. Inilah dia hakim dan juga calon-calon okay. yang berada di rumah. Inilah soalan kebat satu markah dan digabungkan dengan lima markah. Kena buat dua-dua. Ha, jangan tak buat dua-dua. Ataupun buat satu saja. Tak boleh. Kena buat dua-dua jawapan dia. Dan ini contoh jawapan yang saya boleh kongsikan kepada calon. Okay, untuk soalan satu, hukuman dia ialah 40 kali sebatan. Ha, kalau ingat balik dalam perundangan Islam bila kita melakukan jenayah dalam hudud minum arak kena sebat 40 kali sebatan ha itu dalam Islam itu jawapan yang pertama okey jawapan yang kedua pula apa dia cara untuk mengatasi masalah tersebut ialah okey ini contoh jawapan kebat yang sesuai yang boleh calon gunakan yang pertama fakta ni apa Mengakuasakan undang-undang supaya masyarakat takut untuk meminum Arak. Itu huraian. Satu. Huraian kedua. Seperti apa hukuman yang kita nak buat? Seperti mengenakan hukuman yang berat kepada yang melakukannya. Situasi ini akan dapat memberi kesedaran kepada masyarakat supaya mereka dapat mengelakkan diri daripada terjebak dengan pengambilan arak. Oleh itu, kita hendaklah menjauhkan diri daripada arak kerana ia diharamkan oleh Islam. Agak-agak calon berapa markah kita nak bagi kepada ini. Ha. Kan sebenarnya kalau ikut sini kita ada fakta, huraian satu, huraian dua, huraian ayat tiga dan huraian empat. Hmm. Jadi bila cukup empat huraian dan satu fakta, maka calon layak dan berhak untuk mendapat lima per lima. Markah penuh. Markah penuh, ok. Markah penuh calon-calon. Takkan tak nak markah penuh? Nak kan? Hmm. ha, kena buat. Sebenarnya kalau calon buat huraian itu dengan ayat yang mudah dan difahami, tak ada masalah. Boleh. Aa, tak perlu ayat yang terlalu lengkap. Ya. Tapi yang penting ayat itu difahami oleh pemeriksa dan penanda yang akan menanda kertas calon. Mm. Ini ialah item kebat satu markah, lima markah. Kita nak tengok apa dia item kebat satu markah. Okay. Oh, sorry, minta maaf. Ada fakta lain tak untuk soalan tadi? Ha, mm. Lupa pula saya. Okay, ada lagi jawapan-jawapan lain atau fakta-fakta lain. Ini contoh-contoh fakta yang boleh calon gunakan untuk jawab soalan tersebut. Dan digabungkan dengan empat huraian selepas fakta ini tadi. Ha, Okey, calon. Satu fakta empat huraian untuk kebat lima markah tadi. Ya. Okey, kita terus kepada... Tip dia. Okay. Kita terus kepada item kebat dua markah, empat markah. Kita guna pendekatan yang sama. Hmm. Cuma saya bezakan soalan yang pertama nyatakan jenis kesalahan jenayah arak dan hukuman yang ditetapkan dalam Islam bagi kesalahan di atas. Ha, sebenarnya soalan ini ditanya. Ha, dia tanya kepada calon, okey, apa arak ni dia masuk dalam kesalahan jenayah yang mana satu? Kita ada tiga. Kita ada hudud, kita ada kisos. Mm -hmm. Ah, ada empat. Ha, empat yang baru ada empat. Hudud, kisos, ta'zih dan juga diat. Ha, jadi arak ini dia tergolong dalam yang mana satu? Ha, jadi, itu yang dia nak. Dan apa hukuman dia? Tadi hukuman dah tahu kan? Ha, kita nak tahu apa kesalahan sebenarnya. Jadi sebenarnya untuk untuk jawapan ini, ah ha, jawapan ini calon, okay, kesalahannya ialah di bawah kesalahan jenayah hudud. Dan hukuman ini ialah 40 kali sebatan. Ini ialah dua markah. Ha, satu markah untuk jenis dia dan lagi satu ialah untuk hukumannya. Calon kena buat dua-dua. Ah -dua. ha, ni tips ni. ah ha, tip nak bagi ni. Kalau calon keliru kan? Cikgu tak ingat cikgu. Masa itu hudud ke, kisah ke, takzir ke, dia ke? ke. Tulis semua. Oh, boleh? Boleh. Oh. Kan item subjektif. Betul. Dia tidak perlukan satu jawapan je calon. Yeah. Calon boleh bagi lebih daripada satu. Tulis dia. Hudud. Bawah. Kisah. Bawah lagi. Takzir. Bawah lagi. Diat. Sebelah hudud. Ha, buat dia punya hukuman. Hmm. Ha. Ha. Kan. Nampak tak? Tip berharga ni. Untung siapa yang tengok. ha kan? Siapa yang tengok. Kali ni memang dia tahu Untung. macam mana kita nak uh, nak tackle uh, nak tackle soalan kebat dan soalan bahagian B. Jadi cara untuk mengatasi sama juga kalaulah soalan kebat 2 4 kan uh, untuk empat markah ni calon kena ada satu fakta jawapan dan perlu ada tiga huraiannya. Okey, huraian satu, huraian dua, huraian tiga, huraian tiga tu boleh buat dia punya kesimpulan. Okey, jadi untuk ini Contoh dia menguatkuasakan undang-undang supaya masyarakat takut untuk meminum arak. Ha, kan seperti mengenakan hukuman yang berat. Situasi ini akan dapat memberi kesedaran kepada masyarakat. Oleh itu kita hendaklah menjauhkan diri daripada arak kerana ia diharamkan dalam Islam. Cukup calon. Kita ada satu fakta, kita ada huraian satu, kan? Kita ada huraian dua dan kita ada huraian tiga, kan? Ah ha, ni terlebih pula calon ini, Dia bagi huraian empat. Salah tak cikgu? Salah tak cikgu? Tak salah. Bagi lebih tak ada masalah. Kan kita subjektif. Ya yeah, betul. Calon boleh bagi lebih daripada satu. Wah, ingat. Subjektif ni, bahagian B calon, bahagian B subjektif. Calon boleh buat berapa banyak jawapan tapi jangan terlalu banyak. Kenapa tak boleh terlalu banyak pula cikgu? Sebab takut membazir masa. Hmm. Ha, kena fokus. Ingat satu soalan 30 minit je. Soalan satu 30 minit. Soalan dua 30 minit. Ha, sebab itu jangan jawab panjang-panjang dia buat karangan hmm. pula nanti kan surat cinta kat Dubai tak boleh jangan-jangan <laughs> <laughs> jangan. okay. tak boleh ha, fokus kepada kehendak soalan untuk memudahkan calon okey dan sebenarnya calon kalau begini dia buat walaupun lebih hmm. dia tetap akan dapat 4/4 jelas tapi lebih tak ada masalah calon ha, tak ada masalah tak salah okey sebenarnya calon bila item kebat dua markah tambah empat markah maksudnya calon pastikan ada satu fakta dan tiga huraian ingat kalau bagi lebih huraian tidak menjadi satu Masalah. Tetapi jangan terlalu banyak. Nah, cukup satu fakta dan tiga huraian. Ya. Yeah. Baik. Jadi banyak yang kita dapat daripada ustaz kita. Antaranya pantang larang. Yang pertama jangan buat dalam bentuk poin. Yang kedua jangan guna selain itu dan dan. Ya. Yeah. Ha. Baiklah. Kita nak berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Bidik TV KPM Cuba tadi ni Satu, dua Tiga, empat, lima, enam Enam okay. oh. Ni empat minit eh? Ni empat minit lapan minit Oh, baik-baik Cincu untuk 2 Kita terus dia. tu. Kau tutup ini. Ni ni apa? Apa tips mantap A, eh? pekat pipset. Mantap. TV KPM Seronok yang bahagian B Tasawur Islam ini kita boleh bagi banyak jawapan tetapi jangan pula kita bagi jawapan yang salah. Baiklah, untuk yang terakhir ni Ustaz Muhammad Zazali, apakah tips untuk kita mantap A? Aha, silakan Ustaz. Okey, terima kasih Hakim. Ah, untuk makluman dan untuk pengetahuan calon-calon murid-murid SPM yang berada di rumah, untuk kita dapatkan E plus yeah. khususnya calon kena pastikan jawab setiap soalan dengan betul mengikut kehendak soalan. Untuk itu, sebelum saya nak bagi beberapa tip yang lain, jom kita nak uji pemahaman calon yang berada di rumah. Kenal atau tidak item-item tadi? Yeah. Ada tiga jenis item tadi yang saya dah kongsikan kepada calon. Kita nak tengok satu demi satu. Okay, soalan A1 dengan A2. Okay, kita nak tengok sama ada soalan ini perlukan huraian ataupun tidak perlukan huraian. Ha mm -mm. first ataupun maaf pertama sekali apa yang kita nak kena buat kita kena tanda kehendak soalan. Dia nak dua kan mm -mm. dan kita tengok markahnya dua markah. Okay, agak-agaklah calon-calon yang berada di rumah dan juga Hakim. Yeah. Agak-agaklah berapa ni ni nak huraian ke tak nak sebenarnya? Mm, tidak perlu. Ha pandai. Hakim pandai calon-calon mm -hmm. di rumah pun lagi pandai. Yeah. Okey, inilah item atau soalan yang tidak memerlukan huraian. huraian. Yang kedua pula, terangkan dua keunggulan sistem perundangan Islam. Okey, dia nak dua keunggulan. Berapa markah yang diminta? Empat markah. Jadi calon bila soalan macam ni, calon perlu kenal pasti ini ialah soalan yang jawapannya perlukan huraian. Ha, jadi kalau calon ha dan juga calon yang berada di rumah kalau calon dapat kenal pasti ini sebenarnya ia membantu calon untuk mengelakkan kesilapan hmm. sebab pengalaman saya dengan anak-anak murid saya di sekolah bila soalan yang perlukan huraian ni kadang-kadang mereka macam susah nak buat huraian tapi calon saya harap sangat-sangat calon dapat bina huraian ha, pilih kata hubung bina huraian dengan tanya kenapa pada yeah. fakta jawapan tu Okey, kita tengok contoh jawapan yang diberikan oleh calon ni. Yang soalan pertama, dua sumber sistem perundangan Islam ialah apa dia sumber utama sistem perundangan Islam? Kita ada empat sumber. Kan? Kita ada Al-Quran, As-Sunnah, Al Ijma dan Qiyas. Yes. Ah, ada ada orang tanya, ada murid tanya, ada calon tanya, "Cikgu, kalau kita tak ikut susunan boleh tak, cikgu?" Hmm. Boleh tak? Ha, sebab dia item subjektif calon jadi tak perlu ikut susunan. Hmm. Yang penting jawab. Jangan biar kosong. Ha, itu je yang penting. Kan? Okay. Kenapa bagi empat? Kan tadi dah pesan. Kalau dia nak dua, kena lebihkan dua. dua. Kan suka lebih-lebih kan? Ha, dua? <laughs> dua. Ha, okay. okay. Kalau nak buat soalan secara A2 pula. Okay. Bagaimana pula? Okay. Jadi pastikan kita kena buat huraian selepas fakta tersebut. Sebab kita dah kata inilah soalan yang perlukan huraian. Jadi inilah contoh jawapan yang sesuai untuk calon bina. Ha, contohnya, dua keunggulan sistem perundangan Islam ialah yang pertama bersifat lengkap. Kenapa lengkap? Kerana ia merangkumi semua aspek kehidupan. Ha, nampak tak? Ada huraian. Saya merahkan itu sebagai, cara untuk bantu calon. Yang mana huraian, yang mana fakta. Ingat calon, kalau calon tak buat huraian ini, calon dah rugi dua markah kat sini. Walaupun jawapan depan tu betul. Hmm. Ah, ha, tu yang rugi tu. Tapi calon tak boleh gunakan jawapan bawah untuk huraian yang atas. Oh, Pun tak boleh, salah juga. Taklah juga. Ah ha, lagi satu. Pesan saya, mm -mm. jangan gunakan soalan untuk buat jawapan. Mm -hmm. Ah ha, tak boleh. Ah ha, contoh, kalau calon buat dua keunggulan sistem perundangan Islam ialah ia bersifat unggul. Tak boleh. Ulang balik. Ulang balik. Ah ha, jangan <laughs> buat calon eh, <ni>. ha, ah jangan <laughs> buat. Okay, ah ha, tak boleh, tak boleh. Ah ha, okey. Ini ialah dua item tadi. Ha, kalau tengok soalan yang ini. Ha, okay, soalan ini panjang. Bila soalan panjang, ada gambar. Kan? Ada sama ada gambar ataupun soalan itu stimulus panjang. Okay, kita dah boleh agak ini ialah item kebat. Cuma calon kena kenal pasti sama ada ini kebat yang macam mana. Kebat ada tiga, ingat. Enam markah, satu markah, lima markah, dua markah, empat markah. Kalau tengok soalan ini, Ah ha, ini soalan yang macam mana? Satu markah, lima markah, enam markah atau dua markah campur dengan empat markah. Zainul Asri merupakan seorang hakim yang mempunyai kredibiliti hebat kerana memiliki etika sebagai seorang hakim. Beliau mampu mengendalikan kes mahkamah dengan baik dan adil dalam membuat keputusan. Pada masa sama, beliau diarahkan untuk mengendalikan kes mahkamah yang melibatkan adiknya Zainul Ashraf kerana kapasiti beliau sebagai seorang hakim yang memiliki etika yang hebat. Okay, soalan pertama, setenakan dua etika hakim menurut Islam. Markanya berapa? Markanya dua. Ha, automatik dah tahu dah. Inilah kebat yang dua markah campur dengan empat markah. Ha, jadi apa yang calon kena buat, kena jawab dua-dua soalan ni. Jangan buat satu je macam pesan saya tadi. Buat je dua-dua. Kalau katakan dalam Dewan Perperiksaan itu buntu, tak apa. Tulis je apa-apa dulu. Yang terlintas. Ha, ha, tulis je dulu. Mana tahu, kan tadi saya dah pesan langkah empat, Baris. Betul. Tiba-tiba dah buat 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 terlupa nak buat apa eh? Tinggal dulu. Buat soalan yang lain. Tiba-tiba tengah buat soalan ni, eh teringat pula soalan yang tadi. Mm. Ah, ha, bolehlah habiskan soalan itu, patah balik soalan yang ni untuk sambung jawab. Ah, ha, ingat ha, sambung jawapan. Jadi apa yang etika hakim ni? Okey, jawapan yang pertama, hakim dilarang menyebelahi mana-mana pihak. Yang kedua, dilarang menghakimi pihak yang berkepentingan. Jadi etika ini dia berlawanan dengan cerita di atas. Hmm. Jadi automatik jawapan yang dibuat untuk soalan yang kedua Zainul Asri kenapa kena buat apa dia perlu beliau perlu menarik diri kerana kes tersebut melibatkan orang yang mempunyai kaitan dengannya. Okey, fakta yang pertama, yang kedua kerana itu huraian satu, situasi ini akan menyebabkan berlaku pilih kasih. Huraian dua kerana mereka mempunyai pertalian adik-beradik, huraian tiga. Cukup tak empat? Cukuplah. Cukup. Tapi calon ini tambah lagi satu, huraian lima, buat kesimpulan. Mm -mm. Oleh itu, hakim perlu bertindak adil supaya keputusannya tidak berat sebelah. Dapat tak calon? Ha, kalau calon tahu item tu yang macam mana, ha, kebab tu yang macam mana bentuknya, dia akan memudahkan calon. Ha, tapi sebenarnya hakim mm -mm. dan juga calon-calon yang berada di rumah, kalau calon gunakan bahasa-bahasa yang ringkas dan mudah difahami pun okey. Ya. Yeah. Dan saya nak kongsikan beberapa tip. Okey, yang pertama, kalau boleh guna bahasa mudah tapi jangan guna bahasa dialek masing-masing. Mm -hmm. Kan tak boleh Banjar ke Jawa ke kan tiba-tiba bahasa lain sebab penanda tu tak tahu. Mm -hmm. Bangsa Betul. mana? Ah ha, eh. ha, tu Betul. ingat. ingat. Okey, yang kedua, tidak digalakkan memadam jawapan yang dirasakan salah, tetapi tambah jawapan yang baru. Ah ha, rare ni kan? Ah calon ingat tak digalakkan padam. Ah ha, tapi calon boleh buat jawapan yang baru tambah saja jawapan yang yeah. baru. Dan beberapa tip-tip yang lain yang saya kongsikan dekat sini, ini antara tip yang boleh calon gunakan untuk menjawab soalan bahagian B Tasawur Islam dalam peperiksaan SPM nanti. Yeah. Kan? Yang penting, hakim, yang penting calon-calon yang berada di rumah lepas usaha, lepas belajar kan. Tanya guru, kan? Minta doa dengan siapa? Dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Minta doa kepada ibu bapa dan minta doa kepada guru. Ha, ini antara tiga benda yang kadang-kadang kita lupa nak buat. Yeah, Okey, kena minta selalu. Dan saya doakan semoga apa yang calon-calon buat untuk persiapan dan persediaan dalam menghadapi peperiksaan SPM nanti akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan diberikan kesihatan yang baik dan dilindungi daripada apa-apa kesukaran dan apa-apa masalah sepanjang peperiksaan berlangsung. InsyaAllah. Amin. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Zazali Muhammad Zain dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor atas tip yang telah dikongsikan dan saya doakan kepada semua murid yang mengambil mata pelajaran ini semoga berjaya dengan cemerlang. Akhir kata, senyum nampak gigi ada rezeki. A Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.